Okay guys, tadi saya test mode biasa. So ni mode turbo, ni sport biasa, turbo. Turbo makin laju lah. Turbo mode lah. Okay, ni dah hidup eh, dah on. On macam ni. Bukan, you see on ni pun. You dekat atas. So, ini dia parking. Okay. Oh, parking. Sudah on. Ini sudah on. Sudah on. Ini off ah. So, you turun dulu. Okay. Okay. So, ini belum on, tapi ini sudah on. Okay, sudah on ah. Okay. Okay. Ni turbo eh? Ini turbo sudah. Okay. So bateri dia kalau full berapa kilometer pergi ni eh? 120 hingga 160. Oh, ni dia indicator lah. Okey, 10. Tapi suruh pakai lah kan. Oh, jauh juga. Jauh juga. Jauh. Ini bateri mahal. Yalah. Ini MOP. Okey, ni indicator dia. Station, oh, dia ada. Mandi. Swipe dia eh. Oh, okey. So kalau tak nak charger, kita nak charge, kita swipe bateri ya dekat petrol, dekat Petronas je kita tahu. So kita try pula mode apa ni, mode turbo. Tiga lap, ikut marshal. Okey. Oh, nampak ni dia punya signal. Memang dah siap. Dia punya mode turbo dia. Memang mantap guys. Kau pick up turbo dia. Berbeza. Tadi saya pakai standard mode sport. Okay. Ni sport, ni turbo. Terasa pick up dia. Hui. Lagi kau pick up. Okay, last. Testing. Okay, cuaca pun dah nyerenyai eh. Harap-harap sempat lah. Okay, ready. 3, 2, 1, go. Memang syok lah mode apa ni, turbo ni. Ok, dia punya brake memang cengkam. Cuaca pun dah mula hujan. Oh, diorang layang corner sampai kena tongkat dah. Oh, ok, saya dah berjaya gunakan tongkat. Ok, nak masuk corner pun senang. Skuter kecil kan. Oh, habislah motor. Kena gasak tongkat. Wah, memang syok ah. Mode turbo ni dia lagi pick up ah. Okey, brake pun sedap. Okey. Semua asah tongkat. Ini kalau harga bawah RM5,000 saya rasa okey kot. Kalau mahal-mahal saya rasa kurang sambutan. Sebab kita tengok dia fokus pada apa ni, golongan mana. Ha. Saya rasa banyak yang beli ni untuk wanita dan juga bapak-bapak ada juga lah, tapi kurang sikit lah bapak-bapak. Oh. Last lap. Semua rasa tongkat. Okay, so saya rasa dia agak rendah sikit. So bila corner tu, memang kalau kaki-kaki melepeh ni, memang sangkut lah corner. Dia kena double stand dia. Tu dia, ambil corner. Oh, ambil dalam tu. Macam Mark Marquez. Dia bunyi. Kalau korang boleh dengar dia punya bunyi sebiji macam motor game lah bunyi. Ha. Oh, okey, cukup. Kita try brake dia. Cengkam. Okey, cantik. Okey. Sudah cakap mode turbo dia ni memang padu pick up dia. Jangan sampai anak tertekan apa, terpulas throttle ni. Ha, masak guys. Okay, off. Okay, dia dah keluar mode parking. Pakai nombor pakai turbo tadi ke? Turbo. Ni dah off ke? Dah off ke? Dah off kan? Right?